hari ni pagi-pagi kita dah dekat kedai. Sekarang baru pukul 8 kot. 8.30 macam tu. Hantar awal barang yang nak dipos. Lepas tu singgah kedai breakfast dan nak tapau makan untuk laut tengah hari. Macam biasa sebab 2 hari lagi nak balik kampung, jadi memang kita gantunglah semua periuk. Babat atau perut. So, kali ini saya balik kampung lalu Batam guys. Semenjak adik Ahmad, kita belum pernah ke Batam. So ini nanti first time Ahmad rasa naik kapal feri. Okay, hai, assalamualaikum. So saya nak tunjuk dekat korang semua. Ini ialah sambal garing bilis kacang. Okay, korang boleh nampak ketulan ikan bilisnya. Okay, untuk basic sambalnya, saya dah kisar juga ikan bilis sekali. So bila korang makan hanya sambalnya saja, korang pun dah boleh rasa ikan bilis tu. Lepas tu kenapa korang kena try produk saya? Sebab korang boleh nampak sambal garing saya tidak berminyak. Jadi korang nak makan sebanyak apapun, insya Allah korang tak akan sakit tekak. Lepas tu pedas dia, cukup rasa dia sangat-sangat orang kata sempurnalah insya Allah. Sebab ni saya buat guna tangan saya sendiri. Racikannya, bumbunya, mengisarnya semua saya buat sendiri. So ini ialah sangat-sangat produk homemade ya. Lepas tu sebab dia tak ada minyak, so sambal garing bilis ni sangat sesuai untuk korang bawa travel. Okay, lepas tu lagi dia bertahan berbulan-bulan, almost 4 bulan dia masih rangup dan tak ada bau tengik ya, orang kata. Okay, selain sambal garing bilis kacang, dekat sini pun saya ada sambal garing bawang. So untuk korang yang tak kuat nak makan ikan bilis, korang kena try sambal garing bawang ni. Okey, kat dalam ni ada bawang putih, bawang merah dan ada udang kering. Jadi korang makan ni dengan apapun makanan sangat sesuai ya. Okey, yang ini sambal garing bilis kacang, ini sambal garing bawang. So untuk kudapan pun kita ada kacang rangup. Okey, yang ini ialah kacang sira. Kacang sira ni rasa dia macam manis dan ada pedas-pedas sikit. So yang ini ialah kacang berempah. Kacang berempah ni, kenapa saya sebut berempah? Sebab dekat dalam ni, kacang ni saya ada letak serbuk kari. Lepas tu ada, apa nama dia? Cili kering, ada daun kari, daun limau purut. So untuk korang yang suka kacang yang kerangupannya sangat-sangat rangup, korang better ambil yang kacang berempah. Tapi kalau korang suka kacang yang ada manis-manis, lepas tu tak berapa rangup, korang boleh ambil yang sira. So bukan berarti yang sira ni lemau ya, sebab kita dah sira jadi dia macam rangupnya dia rangup lembut macam tu. So saya ada keempat produk, korang boleh try dekat Shopee atau korang boleh direct WhatsApp saya sahaja. Terima kasih. Soto ni irisan daging dia banyak tau. Daging, perut. Nyam-nyam.
so guys, untuk produk saya insyaallah saya sangat-sangat nak dia boleh launching awal tau, untuk untuk packaging baru ya, yang saya akan ada design untuk standing pouch. Jadi maksudnya korang kena support saya lah, sebab kalau produk saya, saya letak dekat standing pouch, dia nampak macam lagi kelas lah, nampak lagi berkelas lah. Maksudnya sayang, saya dah berjuang selama 1 tahun lebih untuk produk saya, tapi kalau stuck di situ aja macam sayang kan. At least daripada packaging dan kualiti tu akan lebih bertambah, macam tu. Baik, tumpah. So untuk harga, korang tak payah risau. Saya budget maksimal sangat pun saya akan harga dalam RM1 sahaja. Saya tak akan nak lebih daripada RM1, sebab saya pun hormat customer saya. Saya buat ini semua pun untuk customer saya. So insyaallah saya tak akan nak kehilangan korang semua lah. Kita akan bahagi dua. Bajet separuh akan saya ambil, akan saya tanggung. Bajet separuh saya akan masukkan pada customer lah. Jadi insyaallah paling mahal, paling maksimum saya akan up harga RM1 lagi. Lagi mahal. Saya tak akan mahal-mahal lah, tapi insyaallah produk saya tetap, kalau korang nak compare, dia akan lagi murah berbanding produk yang lain lah, maksudnya. Mana nanti kalau saya dekat Indonesia, korang nak order produk saya, tak ada masalah, korang masuk je order dekat Shopee. Tak ada masalah, masuk je. Jadi kalau saya dekat rumah masih ada stok plastik dengan stiker dalam 1000 lebih. Target saya lepas raya, saya akan memperbaharui packaging saya. Tapi kalau rupanya penjualan saya tinggi, insyaallah before puasa, boleh tak agak-agak saya buat ya? Before raya kita dah tukar packaging baru. Macam mana agak-agak guys? Kalau saya macam nak sangat before. Jadi raya tu bukan hanya kita menggunakan baju baru, tapi produk saya pun dah ada packaging baru, gitu. Satu lagi, untuk korang yang tahu macam mana cara nak buat kedai Shopee kita, boleh terima order daripada luar negara, please info saya, sebab saya cari dekat YouTube, lepas tu saya chat customer service ni, Shopee pun macam tak jumpa jalan penyelesaian. Saya nak sangat, sebab adalah beberapa daripada Brunei yang tengok YouTube saya, Singapura, Indonesia, diorang nak rasa produk saya, cuma macam mana caranya. Kalau korang tahu, please komen atau DM saya, DM dekat IG saya. Okay, so saya nak teruskan makan dulu. Tak sabar, korang tunggu vlog saya dekat Indonesia nanti. So, bye. Assalamualaikum.